Ni dia wiper daripada Mohawk MJ series. Kepada korang yang sakit kepala yang asyik beli wiper tukar seminggu sekali, korang boleh try wiper daripada Mohawk MJ series ni. Confirm puas hati. Okay, kalau korang nak tahu, blade dia ni dia pakai Moru formula daripada teknologi Jepun. So daya lekatan kat wiper ni lagi efektif. Lepas tu kau tak payah cakap lah, wiper ni memang super durable, premium quality, anti hakis, tahan lama dan multi clip. Risau wiper ni tak ngam dengan kita korang? Nah, ambil sepah jenis clip dia. Dan nama pun multi clip kan. Korang minta je kita apa, confirm ada. Asalkan korang tahu je panjang wiper korang berapa, korang pilih lah clip korang yang mana satu korang nak. Okay, so aku nak gantilah wiper lama aku ni. Benda pun dah lama kan. Lepas tu dia punya getah pun dah out dah. Kau tengok ada clip kot. Macam mana masuk dia? Kau ambil yang baru, kau sarungkan dekat hook dia. Lepas tu kau clip je lock tu. Untuk belah kiri pula sama je cara dia. Kau lock je, pastikan lock. Senang je pasang wiper ni sebenarnya. Kalau buat sendiri terasa nampak macam jantan premium sikit. Kau tengok senyap je bunyinya. Luar belah luar senyap, belah dalam senyap. Tak macam wiper lama aku bunyi annoying betul. Mula-mula aku sembur air renyai-renyai dulu. Nampak macam okey je kan. Kalau macam ni okey, kira pas lah. Lepas tu kau tengok wiper tu dia buang air cun kot. Ni aku sembur air lagi banyak. Kau tengok nampak air tu water bending lah. So nampaklah air tu ketul-ketul. Dia tak melekat kat cermin. So dah terbukti dah berkesan. So kalau kau berminat, kau boleh try pakai wiper daripada Mohawk MJ series ni. Confirm tak menyesal. Tak payah tukar seminggu sekali. Duit wiper tu kau boleh belanja family kau makan.